Jadi sebenarnya saat itu aku rasa macam aku bisa down mimet lah. Mana macam aku pendapat lah, aku nak nemukan ni kan ada konten. So macam aku sebenarnya fikir kan ada video berluar, tapi I cannot enjoy myself lah macam ni lah maksudnya. Jadi mana kan aku rasa macam aku down saat itu. Aku macam nak boleh ketawa, nak boleh ngadu macam. Lalu mula aku rasa macam down. So I decide to do a video kali tu. Yang try to not laugh challenge. Yang aku akan cuba untuk nak ketawa. Di mana basically aku rasa memang aku nak akan ketawa dalam video tu. Lepas aku madah terikan aku rasa down. So I hope I will surpass this challenge. Okay, basically aku akan search video by internet yang lawak dan cuba untuk tahan ketawa aku. Jadi aku ketawa, aku akan namanya tampar dia kumpul. Okay, ni aja. 3, 2, 1. So far okay. Aku nak ketawa. Let me see what you got, wah. Huh? Good. You say you go hit it one time, huh? One time. Aku just nak tadi, oh. Tapi so far tak ada daripada lucu. Tapi pasal benda cute-cute aku nak nyalah. Dah affected amat lah. So I still can move on. Ibu tu nak malu kau. Aku rasa bila yang menda video yang memang malu, maya saya sedar diri ya. Hes, manusia, manusia. Aku dah menda video tu buat Facebook lah, tapi macam cek aku dah menda dua kali video yang aku nak akan rasa macam ketawa lah. Maka kemarin tadi, I still feel down. I don't feel anything, I feel depressed. Dia tu, lepas aku nak muka kau konten nama. So, just give me something to laugh. Beri kira macam ni orang badan eh. Beri lah sesuatu yang untuk aku ketawa. So, I can cheer my day is up. Okay? Just give me something to laugh. Seriously? Seriously. Lol. It's not even funny bagi aku mendak orang labuh lah. And aku nak nama-nama aku bawa orang ketawa mai bila mendak orang labuh lah. I don't think that's a joke. Seriously. Now, David, try to... Not even funny, not even funny. Not give me something to laugh, man. Berilah sesuatu yang boleh aku ketawa, yang boleh aku macam memang terbahak-bahak, maka aku ketawa korang makan durian dah. Oh, benda tu macam still nothing lah tu. No! Oh my god! Smile for the camera. Okay, kakak tahu, but I still can do it. Yeah. Maybe okay lah video yang tadi. Just memang dah logik lah kan, dia tembusnya memang kartun siannya. Aku rasa. I don't want to do this. Cheers. No, it's not cheers. Cheers. No, I'm scared.
Let's go. The question is, nama tak ada empat sedainya. Oh, sampai... Yes, nak faham. Mungkin kopi kot. Kot lah. Kot aku rasa. Okay. Aku still berdua ketawa lagi. Aku cuma bunyi skris-skris dia. But actually, it's a very good video. Ya, yeah, lucu. Mungkin cerita seraman tu. And I wasn't expected that lah. Aku tidak expect benda yang akan terjadi tadi lah. Here he comes. We're on this corner. Bag up, Terry. Put it in reverse, Terry. Put it in reverse. Oh, Lord, Jesus. Oh, Lord. Oh, Jesus. What you doing, Terry, what's up? Nggak bengal ke orang yang kena bekanya aku. Itu aku rasa semak macam betul memang hilang pendengaran dalam masa 2 saat atau 3 saat kot. Boleh jadi. Cuma lah bisik orang namanya orang Sarawak tu bisik ngaduk pertandingan downhill running deh. Aku rasa aku kat join. Nyanya yang buat aku rasa lucu lah, tapi video dia terlalu lucu lah. Tapi cuma aku fikir macam itu bisa orang-orang kompetisi aja kan. Kok aku join? Aside me first, okay? Juniper, you're okay. Yang aku pikir tu meh labuan kan. Brup, buaya aja terus tengap ya dia. Ih, nyau entah aku tadi. Drop meh. Ni apa aku ketawa kan. Okay. Continue. Watch this. Dalam semua labu tu, yang aku baik merasa tu lucu. Aku berapa tahu, aku cuma sengi-sengi aja dari tadi. Oh, so far I still the best of the best. Ya macam aku rasa macam lucu lah, macam budak baru. Lucu lah kan. Kenapa ya aku rasa macam, ya macam there's something funny about that thing. By the way, move on. Give up. It's a night. Open it. What is it? Open it! Good one. Oh. Apa suka Maya pakai banana aku cute lah. Kan? Kita tu orang Sarawak dah lejuk kita pakai banana. Tapi orang putih tu sedaya nak kalau lejuk pakai banana. Lapan baru putih dia ni memang ada orang nanam banana tree lah. Sedaya semua banana tree dia di import dari menua kita lah. Daerah lah agak banana abadian sikit mahal. Muka kita itu sering lihat. Maya tandaan. So, bukan aku mudah tadi, I'm never laugh at anything joke. Mostly aku mudah dalam try to not laugh challenge lah. Sedaya
mostly akan menunjukkan video-video labuah, video-video labuah, video-video isteri yang video-video tu. Aku rasa macam ni nak lucu lah bagi aku. Aku rasa macam try to not laugh challenge edition labuah is not the best idea to make me laugh. Nyam ya. So, jika kita suka dengan video tu, jangan lupa untuk subscribe channel aku dan jangan tekan notification bell-nya. Kalau kita ada video terbaru daripada channel aku. So, yalah, basically aku still rasa depressed. But I wish I could finally yang impress depress aku tu lah macam disappearkan lah macam dan nyawa kan aku nak mungkin. Ah.